Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM membekukan 14 akaun bank dalam siasatan kes penyelewengan dana pelaburan berjumlah 300 juta ringgit membabitkan individu bergelar Tan Sri. Korang boleh bayang tak seorang tokoh yang disegani dalam satu malam saja musnah segala reputasi yang dibina. Bukan sehinggit dua dia selewing. Malah mengikut data lebih 300 juta ringgit. Senang cerita 300 juta ni korang bayangkan orang bergaji 4 ribu sebulan yang hidup sampai 6,000 ribu tahun. Ikuti kisah ini. Assalamualaikum. Terima kasih dan kami hargai atas komen-komen korang untuk video lepas. Tan Sri ni uh, ditahan kerana kita uh, betul mendapati uh, daripada makluman yang kita terima bahawa beliau terlibat dalam membuat penipuan. Penipuan berskala besar. Ini kerja kami. Mungkin besok tuan-tuan nak tanya, eh ini kerja SPM ke kita menipu? Tak. Penipuan juga termasuk di bawah akta kami yang dipreskribkan sebagai satu kes yang boleh disiasat oleh SPM. Nama Tansi Dr. Muhammad Daud Bakar selama bertahun-tahun dianggap antara tokoh keuangan Islam paling berpengaruh di Malaysia dan rantau ini. Beliau bukan sahaja dikenali dalam kalangan akademik, malah dihormati oleh institusi keuangan, pengubal dasar serta kerajaan. Kepakarannya dalam bidang syariah menjadikan pandangannya rujukan utama dalam keputusan keuangan besar negara. Imej beliau terbina sebagai figur berautoriti, berintegriti dan sukar dipertikaikan. Pengiktirafan terhadap kedudukan itu dizahirkan secara rasmi apabila beliau menerima anugerah tokoh Perdana Maulidi Rasul Peringkat Kebangsaan pada 2014. Anugerah berprestij itu lazimnya diberikan kepada tokoh yang dianggap membawa pemikiran Islam ke tahap tertinggi. Ketika itu, Tansi Dr. Muhammad Daud sering tampil di Forum Nasional dan Antarabangsa membincangkan ekonomi Islam. Penganugerahan tersebut meletakkan beliau sebagai simbol kejayaan intelektual Islam Malaysia. Kredibilitinya terus diperkukuh apabila beliau dilantik sebagai pengerusi Majlis Penasihat Syariah Bank Negara Malaysia. Jawatan tersebut meletakkan beliau dalam kedudukan strategik menentukan kesahihan syariah dasar keuangan negara. Dalam masa sama, beliau turut memegang peranan serupa di Surajaya Sekuriti Malaysia. Peranan ini memberi pengaruh besar terhadap pasaran modal dan pelaburan negara. Di peringkat antarabangsa pula, Tan Sri Dr. Muhammad Daud menjadi ahli lembaga syariah pelbagai institusi keuangan global antaranya termasuk institusi di Perancis, London, Dubai, Arab Saudi dan New York. Nama beliau sering digunakan sebagai jaminan kepatuhan syariah dalam produk keuangan kompleks. Penglibatan Melos ini melonjakkan reputasinya sebagai pakar syariah petaraf dunia kemuncak kepercayaan negara terhadap beliau terselah pada 10 Februari 2021 pada tarikh itu yang di Pertuan Agung memperkenankan pelantikan Tansi Dr. Muhammad Daud sebagai pengurusi Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan sebuah institusi penting yang mengurus zakat, wakaf dan kebajikan umat Islam Wilayah Persekutuan tidak lama selepas itu Tansi Dr. Muhammad Daud sekali lagi diberi tanggungjawab besar dalam dunia akademik pada 1 Julai 2021 beliau dilantik sebagai Presiden Universiti Islam antarabangsa Malaysia ke-8. Pelantikan itu diperkenankan oleh Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Mahmudah Iskandaria. Jawatan tersebut mengukuhkan pengaruhnya dalam pendidikan Islam antarabangsa. Selain sektor awam dan akademik, beliau turut aktif sebagai usahawan dan penasihat korporat. Beliau mengasaskan syarikat himat nasihat kewangan Islam yang beroperasi dalam dan luar negara. Nama beliau sering digunakan dalam pembentangan pelaburan sebagai simbol kredibiliti. Pada 2022, beliau sekali lagi menerima pengiktirafan tertinggi apabila dianugerahkan anugerah diraja keuangan Islam anugerah itu disampaikan oleh yang dipertuan agung as-sultan Abdullah di al-Mustafa bila Shah majlis berlangsung di Kuala Lumpur dengan liputan meluas media beliau dipuji sebagai arkitek keuangan Islam global dalam tempoh sama Tansi Dr. Muhammad Daud turut meluaskan pengaruhnya ke arena bola sepak profesional beliau diumumkan sebagai pemilik saham terbesar Darul Aman Football Club Sendang Berhad pelantikan itu dibuat melalui pengumuman rasmi ke Daharu Aman FC. Semuanya nampak indah, semuanya nampak cemerlang. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menahan seorang ahli perniagaan dan tokoh korporat bergelar Tan Sri yang disyaki menipu wang pelabur melebihi 300 juta ringgit sejak 2 tahun lalu. Namun, di sebalik pencapaian dan reputasi itu, bibit-bibit masalah mula timbul secara senyap. Beberapa skim pelaburan mula dipersoalkan oleh pelabur sejak sekitar 2021. Antara yang paling menonjol ialah skim dikenali sebagai IRPS. Skim ini didakwa menggunakan nama besar tokoh keuangan Islam bagi menarik kepercayaan. Eh, sekejap. Macam agak familiar nama IRPS ni. Bukankah kes ini pernah melibatkan Datuk Mahathir Badrozaman yang pernah memperkenalkan dan menjemput pelabur menyertai pelabur IRPS. Tetapi beliau sendiri mengaku bukan menguruskan dana mahupun projek. Malah dia juga kata dike kerugian puluhan juta. Pertubuhan Kemanusiaan Masyarakat Antarabangsa MHO kemudian mendedahkan kem menerima sekitar 200 aduan. Pelabur mendakwa dijanjikan pulangan tinggi dan jaminan kepatuhan syariah. Sasaran skim terdiri daripada pelabur sophisticated dan individu berprofit tinggi. Namun pulangan yang dijanjikan gagal direalisasikan. Berkaitan satu skim pelaburan Islamic Redeemable Preference Share yang menggunakan nama IRPS untuk mendapatkan wang pelaburan daripada pelabur-pelabur. Mereka menyasarkan kumpulan pelabur sophisticated investor dan menggunakan nama-nama tokoh ternama termasuk tokoh ternama dalam perbankan Islam. Untuk maklumat, kita telah membuat aduan ke beberapa tempat antaranya UDRM, Bank Negara dan Suhan Jaya Sekuriti. Menurut aduan, laburan tersebut sepatutnya matang dan dipulangkan sekitar 2024. Bagaimanapun, wang pelabur tidak dikembalikan seperti termaktub dalam perjanjian. Sebaliknya, dana dipercayai digunakan bagi tujuan lain tanpa pengetahuan pelabur. Keadaan ini mencetuskan kebimbangan serius dalam kalangan mangsa. Susulan aduan berterusan, SPRM mula menjalankan siasatan terperinci. Pada 22 Januari 2026, seorang individu bergelar Tan Sri ditahan di Putrajaya. Ketua Pusuran Jaya SPRM Tan si Azam Baki mengesahkan penahanan tersebut. Individu itu dikenal pasti sebagai dan si Dr. Muhammad Daud Bakar. SPRM memaklumkan kes disiasat di bawah Seksyen 18 Akta SPRM 2009. Siasatan melibatkan dakwaan penipuan pelaburan berskala besar. Kerugian pelabur dianggarkan melebihi RM300 juta. Ringgit. Dana tersebut dikutip antara 2021 hingga 2024. Mahkamah Majlis Putrajaya membenarkan perintah reman selama 4 hari yang dikeluarkan oleh Majlis Ezra Zakaria. SPRM turut mana seorang wanita berusia lima puluhan yang juga ahli lembaga pengarah syarikat berkaitan bagi membantu siasatan lanjut. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menyita pelbagai aset bernilai keseluruhan RM9.7 juta ringgit setakat ini membabitkan siasatan kes penyelewengan dana pelaburan hampir RM300 juta ringgit yang dikaitkan dengan seorang individu yang bergelar Tan Sri. Sitaan tersebut membabitkan enam rumah bernilai RM6.54 juta ringgit satu lot tanah bernilai 1.8 juta ringgit dan dua kenderaan mewah bernilai 1.35 juta ringgit. Menurut SPRM, dana pelaburan diseleweng tanpa pengetahuan pelabur, wang yang sepatutnya dipulangkan selepas tempoh matang digunakan untuk tujuan lain. Tindakan ini menyalahi perjanjian asal dengan pelabur dengan kesan keuangan kepada mangsa amat besar. Sebanyak 14 akaun bank turut dibekukan, jejak aliran wang kini dianalisis secara menyeluruh. SPRM turut membuka dua kertas siasatan berasingan melibatkan kira-kira 1,700 pelabur dari seluruh negara. Fokus utama adalah pemulihan dana awam yang diseleweng, Kemudian yang kemudiannya kes diklasifikasikan sebagai berimpak tinggi. Kan Datang ini telah pun ditangkap uh, hari ini ya. Hari ini, hari ini Reman. Eh? Lah. ditangkap, hari ini di Reman. Sementara datang tersebut. ke pejabat dan kita, bukan selepas, datang ke pejabat terus tangkap dan kita menjalankan proses uh, rakam percakapan beliau uh, sebagai orang yang ditahan. Ini dia, inilah yang dinamakan isu-isu dia -isu dipanggil economic crime ataupun jenayah ekonomi. Sekarang saya banyak menyebut tentang financial crime. Sama lah tu. Uh, tetapi isunya tentang pelaburan wang kemudian telah dia telah apa tu, uh, apa tu betul uh, salah guna dia sampai out duit tu uh, mungkin ke akaun sendiri ke dan sebagainya uh, itu yang kita kami dah dapat maklumat dan kita akan menjalankan tindakan penyiasatan yang lebih detail lagi terhadap uh, beliau dan juga satu orang lagi Penahanan tangsi Dr Muhammad Daud mencetuskan kejutan besar dalam masyarakat. Beliau sebelum ini sinonim dengan integriti dan autoriti agama. Dalam arena bola sepak, kesan penahanan itu turut dirasai. Isu kelewatan pembayaran gaji pemain KDAFC kembali dipersoalkan. Pelaburan besar yang dibuat pada 2023 kini dilihat bermasalah. Kes penyelewengan dana pelaburan berjumlah 300 juta ringgit, seorang individu wanita bergelar Datuk yang telah ditahan reman selama 5 hari telah dibebaskan dengan jaminan semalam. Seorang lagi individu bergelar Tan Sri yang direman sejak 22 Januari 2026 turut dibebaskan kira-kira setengah -kira hari tadi daripada seorang tokoh keuangan Islam yang disegani dan dipercayai kepada individu yang berdepan dakwaan menyeleweng dana ratusan juta ringgit nama tangsi Dr. Muhammad Daud Bakar kini terpalit kontroversi besar apabila reputasi yang dibina puluhan tahun hancur musnah kerana terlalu tamak nak kaya kalau betul beliau bersalah tarik segala harta beliau baik miskin di dunia daripada azab dalam kubur nanti sekian terima kasih